Pues José hay más, ¿eh? Ya no está, ¿eh? ¿Está? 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 Kan kareta sadin apa? Kan
Sabi, sabi. Unyari ang sabi. Man, nalazila siya kamera mo naman. Kamera, subara tayo sa. Asay ba tiro yan, patong sila sa nene ba? Tiro ka, ailaeng, ailaeng sila. Eh. Pagar lah iya kan? Eh, be, dalang. Tani tos, papi masagar ini si. Ah, maja. Ah, amat saja. Ambil awalnya bat larang mana? Esok larang deh. Ini Fatih Hakik ikannya kayak kaporas. Fatih makan ini. Alam sihat ini. Ini bang. Lapai. Lapai masih helar. Hari-hari hari itu pahat. Ini begini atau montar ini atau bibitan lah. Bang kia kan. Nah. Kerana masa ni budget tu. Kamu polis ni. Masa aku dah. Hebe. Mulai sama. これ、あ。老汉。哦，老汉的。老汉。啊。
naman nila na. Rantikara.
down south to the land of the pines. I'm thumbing my way into North Carolina, staring up the road and praying that I see headlights. I made it down the coast in 17 hours, picking me a bouquet of dogwood flowers. And I'm hoping for Raleigh so I can see my baby tonight. So rock me, mama, like a wagon wheel. Rock me, mama, any way you feel.15, 10, 60. Ya kurang mana mana? Ini 2, 10, 60. Ini naruhnya 15 meter. 15 meter. Ini kuartum kebotasnya. Ah, kuartum kebotasnya. Ini telah main luang bot. Ini dia kemat main-matnya, ya kontai, batera, luang dari.